लग रहा है। आकुमती अम्मा तभी चूरी थी आकुमती बापा होगी चुआ हाँ नशे चुका थी बगे कन बुआ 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 हे बुआ बुआ हाँ बगे चला Nasi cinta ku yakin ni sedang menimpa menimpa padaku. Hey! Ibu ku, tidak kau mau kita jodohkan tanpa perundingan. Orangnya tampan katanya katanya perkasa. Dia punya body anak juragan aye aha hey juragan bawa nah, aku bingung memikirkan terus terang ku katakan ku sudah punya kekasih goyang sa Isodae Waya Woo Sa sa Eh hanta-hanta dae makasih Asik asik cintaku bagaikan buah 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 hey buah buah begitulah nasib cintaku yang kini sedang menimpa menimpa padaku so oh ya asik sae rukun tanpa ababa oh yang dai kareku apa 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 apa
Juga. Goyang. Isotae, ini rasanya aku lari bersama kekasihku. Irasae, tapi ku takut ini pasti takkan direstui. Aku bingung ini yang mana, dia atau kau? Diciri-ciri aku mati emang. Diciri-ciri aku mati bapak. Begitulah nasib cintaku. Bagikan buah. Hei buah. Begitulah kasih cintaku yang kini sedang menimpa padaku. Mari baju kalah.